Ui gemuk. Sini. Muka. Hei, budak. Aduh, bising megang. Tak apa, hari ni kita nak tengok apa punya game. Kita try je lah kan. Kalau ada rezeki, mana dah tahu. Tapi sekarang ni kita tengah tunggu udang. Udang dah sampai, udang dah sampai. Kat kejap. Man selalu bagi yang itu. Kau buat apa? Chatting lah, chatting syaitan. Chatting syaitan. Kau tak penat ke semalam KL lagi ni kat sini? Disebabkan hobi kita sanggup apa saja. Serius lah. Yang penting nama itu. Nama itu Sambal Radin. Baik, mantap. Awak berapa lama tak mancing? Sebulan sekali cukup lah. Sebulan sekali eh. Ada kota pula. Tapi nampak muka berseri sangat lepas bertunang ni. Aduh, jangan aduh. Mention tu. Ramai orang tak tahu tu. Wah, ni nak dia beritahu lah. Cik Lau untuk bini ya. Bukan bapak mentua. Mentua lah. Jaga hati bapak mentua lah. Jaga hati bapak mentua. Yes lah. Anak aku pandai cik rezeki. Hari ni saya bersama dengan ni tokek udang. Tokek udang tohir eh. Yang main-main. Orang naik kancil lagi ni babe. Apa? Ya betul eh. Kita dah ada dalam bot pun. Kita nak tengok hari ni tekung masih lagi tekung yang sama. Tekung siapa lagi? Mak Adam. Mak Adam. Kedodol. Macam tadi macam biasalah. Kali ni player-player yang memang lama tak turun ke laut. Striker. Ha, nampak tak ni? Striker ke player? Recycle ke player? Recycle. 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 First throw of the day. Oh, lama tak mancing. Mana senduk dia? Tepil. Mancing apa bang? Tak tahulah, saya tak baru pandai dengan pakai kanan. Tekun turun, kali turun kena lah. Malas aku nak jaga. Baik,
lah, tanduk lah. Nampaknya tekong telah mematahkan. Oh, pergi. Pergi, pergi, pergi. Nampak cepat, cepat, cepat. Cepat, cepat, cepat. Nampaknya ada dua pemain dekat sini. Ada dua pemain di belakang dan juga di depan. Ada di depan dan juga belakang. Tidak mengapa saya memegang kamera. Walaupun begitu kita tengok. Saksikan antara mereka berdua ini. Merah kasar, oh, merah kasar tuan-tuan. Nampak tak merah kasar? Oh, merah kasar nampaknya. Kita jangan buang masa. Nampak tak? Merah kasar. Itu dia yang dapat. Yes. Adakah depan merah? Adakah depan merah? Kita tunggu lagi. Kita tunggu lagi. Kita tunggu lagi. Kita tunggu lagi depan. Kita tunggu depan. Adakah merah? Cepat, cepat, cepat. Depan merah. Tengok. Yes. Yeah. Itu dia. Merah kasar. Okey. Jom kita makan. Tarik terus je lagi. Tak apa ni spot mana ni? Ni lah spot merah. Nak kira Kim. Video on. Angkat bos. Video on hook. Tengok ambil. Tahu benda yang tengok ambil. Oh, tengok tu. Tunjuk-tunjuk kat kamera tu. Bosar tu. Tunggu kamera, tunggu kamera, tunggu kamera. Tunggu kamera. Tunggu kamera. Tunggu kamera. Tunggu kamera. Pegang tali, pegang tali. Ha, sini. Yes, sir. Betul lah, kena kopi. Apa ikan ni? Oh, ikut tali, ikut tali. Apa walaupun saya ambil jurugambar pun tak apa, saya happy je bang. Tengok awak mancing tu, pandai-pandai awak mancing. Nak tahu ikan apa ni bang? Ikan apa bang? Red boy ni. Red boy eh? Red boy eh? Serius ah. Oh, dia punya red. Tak agak-agak. Aduh lah, hai bang. Ni bang. Ni bang. Hoi, tunjuk sikit sini. Right by. Oh. Oh. Memang kena kacau tengok ni. Oh. Aku ni ambil gambar tak apa. Dori. Oh. Ambil lah ikan. Takut lah. Takut lah.
punya merah tak boleh tahan kan. Kita pecahkan yang itu hari 28 kan. Ha? 28 ke 2? Itu hari 28. Ni kita buat 30 lah. Betul. Ambil. Wah, macam bayu dah. Kau apa? Ikan bagi kan? Ya, ambil jalan. Oh, tekong lah. Oh, adik. Alhamdulillah. Wah, rezeki tekong. Tekong je? Hmm? Tekong je? Tekong. Apa padu gambar-gambar kan mana ambil kena zoom betul juga lah bang dia zoom cepat-cepat. Kau suka bagi drag naikkan tambah ke lagi baik nampak kau dah betul. Dia boleh kau tak nak aku cakap jangan bagi drag jangan ketuk yang ketuk. Jangan tak ada buat malu untuk dia tak boleh. Untuk tak jika
Banyak. Okey dah. Okey, ni angin begitu padu. Jadi kita tamatkan kita punya game hari ni. So thank you for watching. Don't forget to subscribe and like and share to all your friends out there. Thank you very much. See you. By the end. Thank you very much.